audio jungle. Salam sejahtera. Tahukah anda penggunaan NLP secara membalik adalah perbuatan yang tidak bermoral dan tidak bertanggungjawab. Hari ini kerana NLP merupakan salah satu tenaga yang penting di seluruh dunia. Antara contoh pembatalan NLP ialah Tuh. Kita boleh kongsi, timah sikit tapi. Timah sikit lain. Betul-betul. Mari kita masuk sama-sama.